Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan Tech is Home. Kepada anda yang pertama kali melawati kami mohon agar anda subscribe channel kami supaya anda tidak terlepas video-video baru kami. Okey, so hari ini mulalah journey kita yang sebenar dalam projek Smart Home. Sebab sebelum ni, apa yang aku tunjuk adalah device yang mana kita gunakan aplikasi yang dah disediakan oleh pengeluar device tersebut. Contohnya, macam sound off kan, sound off switch. Dia guna e-wheeling punya apps, and then lepas tu contoh macam Xiaomi light bulb, dia pakai apps Mi Home. So hari ni kita akan set up Home Assistant pada Raspberry Pi 3 Model B. So siapa yang tak tahu, ini adalah Raspberry Pi 3. So then kita akan gabungkan semua device kita tadi, yang IoT device kita tadi, ke dalam satu aplikasi saja, which is Home Assistant. Okay, so ini interface Home Assistant. Kepada siapa yang tak pernah tahu pasal Home Assistant lah. So kelebihan Home Assistant ni adalah macam aku cakap tadi, kita boleh gabungkan semua sekali. Contoh kita ada sound off switch, kita ada Xiaomi light bulb, and then kita boleh letak dengan CCTV kita apa semua. Semua pada satu tempat saja. Pada siapa yang masih tak clear lagi, aku akan tunjuk ni demo dia. Demo Home Assistant yang Home Assistant sendiri telah sediakan. Okay, kalau kita tengok kat dalam sini basically ada banyak portlet ni. Portlet ni basically kita boleh customize. Okay, so kita tengok contoh ini light. Light ni lah yang kita gunakan. Ni switches. Ni contoh ni switches Kalau kita tengok ni switches. Inilah yang kita gunakan macam sound off tadi, Xiaomi light bulb kan. So yang ni kita boleh setkan kita punya light yang mana yang kita dah install. Okay, so okay, kita boleh nampak ni temperature. Temperature ni basically kalau misalnya korang ada guna sensor lah, korang ada guna sensor untuk baca temperature. So yang bagusnya contohlah, kita bagi satu situasi yang mana korang balik rumah tapi korang tak nak rumah korang panas. Bila balik je panas kan. So korang boleh set, contohnya kalau misal kata temperature bilik ataupun ruang korang yang korang letak sensor tu mencapai mana-mana suhu, satu-satu suhu tu, and then korang boleh automatic buka aircon ataupun buka kipas ke. So itulah salah satu contohnya lah. Okay, so yang ni best. So yang ni korang boleh letak floor plan rumah korang. Lepas tu korang boleh map kan setiap device yang korang ada. Contoh korang nak buka tutup lampu, ini contohlah, ini ruang makan ke, ruang bilik tidur ke, korang boleh set kan. So basically korang boleh on dan off lampu klik daripada floor plan ni. Tapi bila tengok sini dia ada reflect pada switch ni. Contoh kita tekan ni kitchen light. So dia akan reflect lah. Contoh kan, korang boleh letak ni. Ni adalah gambar CCTV korang. Driveway kan. Semua kat porch semua boleh masuk. Kau boleh mapkan dekat dalam floor plan korang. Okay, contoh yang ni doorbell. And then macam ni korang pada player sendiri. So basically kalau korang ada speaker yang korang dah connectkan pada smart speaker, macam ada IKEA ada smart speaker yang ada integration dengan Sonos. So yang tu semua boleh korang integratekan dekat dalam Home Assistant. So okay, macam ni kita tengok security. Security ni let's say korang nak activate kan. Okay, ni lah kau boleh tekan home, arm away. Let's say kau ada kat rumah, kau tekan arm home. So kau boleh disarm balik. Dan kau boleh personalize security ni based on apa yang kau nak sebenarnya. Okay, tak apa, nanti kita akan go satu persatu. Okay, firstly kita download image. Kita kena download image untuk SIO, untuk kita flashkan pada SD card. So ni URL dia, kita download. So yang ni suggested hardware, tapi macam aku guna Raspberry Pi Model B sebab tu je aku ada. Lepas tu kena ada SD card 32GB recommended. Okay, ni software requirement. Dua benda yang kau kena download. Satu kita punya SIO image, and then satu lagi Brain Nature. Macam aku guna Raspberry Pi 3 Model B. So klik download.
And then satu lagi, kita kena download Balena Asia. Okay, kita download dan install Balena. Okay, download for Windows. Sebab aku guna Windows, so aku download untuk Windows. Okay, so kita install Balena. Okay, lepas habis install, kita masuk ke SD card korang kat dalam reader. Ni SD card punya reader, masuk ke SD card. Okay, cancel. Okay, sekarang kita select image. Select image yang kita download tadi, SIO punya image. Okay, right, pastikan betul. And then kita flash. Okay, kita biar dia flash sekejap. Alright, dah siap. Okay, cancel. Okay. Okay. So sekarang ni, lepas ni kita pergi pada network configuration lah. Okay, bagi korang yang nak set up wifi network, so korang kena buat awal-awal. So buka SD card korang yang baru flash tadi, create satu folder nama config. Create je kat luar. Okay, macam ni, config. And then lepas tu create satu folder folder baru Okay, tengok kat sini. Okay, dalam ni dia punya directory lah. Ini contoh directory dia. Okay, masuk balik dan create satu folder nama network. Right, so masuk dalam folder network tadi and create satu new text document. Okay, nama my-network. Right, so pergi balik tadi. Okay, tengok. Okay, kat sini dia ada ajar. Okay, copy semua yang wireless WPA PSK ni, copy semua ni. Okay, copy dan pastekan pada file my network yang kita baru buat tadi. Okay, pastekan kat sini. So korang tukar SSID. SSID ni sama dengan wifi korang, connection korang, contoh macam ni. Okay, tukarkan. Contoh macam aku punya tag. Okay, yang ni PSK ni password lah, password untuk wifi tadi. Masukkan password. Okay, lepas tu save, Ctrl S, save. Okay, tengok SSID tadi. Okay, yang ni sama. Okay, tutup. Dan korang kena buangkan file extension ni. Okay, pergi pada view. Okay, tunjuk dia punya extension. Dan korang kena buang dia punya .txt tu. Clearkan .txt, tak payah ada extension. Okay, klik yes. Right, so ni Raspberry ni setup. Okay, keluarkan SD card tadi daripada reader lepas kita flash tadi, and then kita masukkan dalam Raspberry Pi korang. Tengok dekat Raspberry Pi ni ada satu slot kecil. Okay, masukkan SD card tadi tu dalam slot ni. Okay, macam aku pakai Ethernet cable, tapi pada siapa yang dah set wifi tadi tak ada internet pun tak apa. Okay, macam aku ni aku pakai Ethernet cable lah. Right,
Okey. Ni ruang apa? Power dia. Masukkan power. Kabel power. Dan on kan. Okey, kau akan nampak ada lampu akan menyala kat sini. Ni maksudnya device ni dah on lah. Okey, sekarang apa yang kau perlu buat adalah tunggu selama 20 minit dan ke atas. Tapi ni depends pada kelajuan internet korang lah. Okey. Okey, lepas tu sekarang ni lepas pada 20 minit kau buka router kau. Tengok connected device. Okey, cari device korang yang ada tulis home assistant. Okey, dapat IPv4 dia. Dimasukkan IPv4 yang tadi tu, and then berserta dengan port 8123. Kalau korang punya dah siap install, dia akan keluar page registration macam ni. Register je ikut yang korang nak, tapi pastikan password yang korang masukkan tu korang ingat lah, sebab nanti korang kena masukkan balik. Ok, tekan create account. Ok, ni. Ok, aku rename sebagai my home lah, my home. Right, kawasan. Ok, just click detect. Ok, dia detect aku dekat Brickfield. Boleh lah tu. Ok, time semua ok. Tekan detect sekali lagi. Oh, memang dia detect aku dekat Brickfield. Tak apa. Ok, unit system memang kita pakai metric. Ok, tekan next. Alright, hampir siap. Ok, ni integration. Integration nanti aku akan ajar pada video yang seterusnya. Ok, dah siap. Ok, klik finish. Alright, settle. You want to stay login? Ok, boleh lah. Yes. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini, dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Kami mohon supaya anda subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah, kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home ataupun home automation, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Sehingga bertemu lagi, Assalamualaikum dan salam sejahtera.